Okay, uh, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh uh, Selamat malam dan uh, salam sejahtera Seperti yang kita <coughs> uh, janjikan dan jadualkan pada malam ini uh, Kita akan ataupun kelab uh, baske Universiti Malaysia Sabah um, Menganjurkan satu, bilang orang uh, sesi, sesi perkongsian lah, sesi perkongsian Uh, ilmu dan pengetahuan <coughs> uh, daripada uh, tetamu istimewa kita pada malam ini for sure lah uh, seperti yang kita sedia maklum memang uh, Club Basker ya, IMS uh, uh, sejak 2-3 menjak ini kita memang menganjurkan beberapa siri sesi perkongsian sama ada klub uh, basket Corner, Kebom's Corner dan sebagainya tapi pada malam ini kita sangat special uh, untuk siri saya rasa siri kedua pada ketiga pada malam ini ke Bums Corner kita menjemput seseorang tetamu istimewa kita. Okey, sebelum kita uh, apa, melanjutkan kita punya sesi perkongsian malam ini, uh, terlebih dahulu uh, saya <coughs> apa ni saya memohonlah memohon jasa baik uh, semua rakan-rakan audiens khususnya uh, anak anak-anaklah kelab basket MS. Uh, supaya memberi fokus dan juga perhatian uh, kepada sesi kita pada malam ini. Ya mungkin dia dijalankan secara santai, tetapi sampai. <laughs> itu trademark tra tra kan? Bila orang trademark seseorang itulah tetamu istimewa kita tu. So tetapi yang paling penting ialah uh, intipati ataupun dia punya Konten daripada perbincangan kita pada malam ini, dia bukanlah satu perbincangan yang berat, tetapi dia satu perbincangan yang boleh membuka minda kita. Mungkin, uh, seperti yang saya selalu uh, katakan kepada semua, mungkin dia ada satu suntikan motivasi uh, kepada kita untuk bilang orang maju ke hadapan lagi. Tidak kiralah sama ada Anda ini sebenarnya memang terlibat secara sepenuhnya dalam uh, aktiviti berbasking atau...

nampak ni macam stuck Hello uh, tidak tidak dengar di sini Bomjo eh uh, penonton semua boleh dengar ya, eh? sebab di sini uh, tidak keluar tidak keluar boleh boleh dengar sebab di sini tidak nampak dia dia punya tidak tidak kedengaran suara. Tidak kedengaran suara Abam Jo di sini. Boleh? Uh, Abang Abam Jo? Di sini tidak berapa kedengaran Abam Jo. Uh, Abam Jo. Eh uh, Ah, lanjut lagi dengan. Halo. Ah, hello. ah ha. hello. Boleh dengar <laughs> tadi sudah. Ayah ah, iya adik kita ada gangguan. Sorry lah, malam lah bahkan. Ah itulah cabaran oh, kita sekarang nih kalau secara buat secara lamanya nih kan. Ah, sudah pasti fosio lah dia punya cabaran ialah. Boleh, boleh. Uh, uh, lain lah. Dengar, dengar suara saya tuan. Betul. Dengar. Nah, sekarang boleh dengar sudah. Boleh, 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 okay, boleh. Okay. Ada, ada gangguan. Biasalah. Bila kita online nih, ah, inilah ini namanya santai. okey <laughs> okay, uh, saya mohon maaf betul, uh, sedikit bilang orang kita punya uh, constraint lah kekangan kita. Tapi tidak apa. Biasalah kita live lah, okay. nih memang uh, ada sedikit cabaran dia, tapi kita cuba atasi se sebaik yang mungkin lah. Okay? Alright, okay, sebelum kita memulakan kita punya sesi perbincangan pada malam ini, saya Uh, memohonlah kepada semua audiens Saya ulang sekali lagi supaya dapat Kita share dengan rakan-rakan kita InsyaAllah banyak perkara-perkara Ataupun mungkin ilmu-ilmu baru Ataupun pengalaman-pengalaman uh, yang Boleh kita ambil, mana yang baik Itu daripada tetamu istimewa kita Pada malam ini uh, Saudara Jiro, uh, nih, uh, Jiroi Ataupun uh, Alamak, macam pemerintah Saudara Jiroi Encik Awang Nasib uh, Yonos, okay? Alright, okay. Um, okay. Okay. So tanpa membuang masa, okay, tanpa membuang masa, izinkan uh, saya uh, memulakan kita punya sesi uh, percambahan mindalah malam ini. Pak uh, sesi uh, perkongsian, sesi bilang orang memberi sentikan motivasi kepada anda semua khususnya. Uh, Ahli Kelab Basket Universiti Masjid Sabah dan mereka yang sedang ataupun mata-mata yang sedang memandang program kita malam ini. Okey, seluruh saya menyerahkan uh, sesi perbincangan ini kepada Encik Awang Nasib uh, Yunus ataupun yang uh, saya lebih kenali sebagai Tuan Jiroi. Okey, terlebih dahulu saya perkenalkan diri saya. Saya Abdul Haidi bin Abdul Hamid. Uh, kebanyakan rakan-rakan uh, ataupun rakan-rakan seni ataupun juga ahli-ahli uh, klub -ahli baske uh, Memanggil saya sebagai Abang Jolah okay? uh, Saya bertugas di pusat uh, kerja yang ada di Sabah Dan pada masa yang sama saya diamanahkan untuk uh, apa? menerajui klub uh, baske YMS sebagai penasihat Yang membantu membimbing pelajar kita So itu sedikit sebanyak uh, mengenai diri saya uh, Modal data anda malam ini dan seterusnya, uh, saya tanpa uh, melengahkan masa lagi, saya ingin memperkenalkanlah tetamu istimewa kita pada malam ini. Ya, senyum dulu, Pak Tuan. Okey, alhamdulillah. Senyum. Okey. Syukur kita bilang orang, Kelab um, Basket Universiti Masa Sabah uh, berpeluang uh, apa nih, uh, mendapat uh, peningkatan ialah bukan senang kita dapat uh, saudara ataupun kita saya panggil dia tuan Jirail lah. Bukan senang uh, kita saya mau apa ni invite beliau ni sebab dengan kekangan masa beliau dan terlalu apa beliau dengan kerja-kerja hakiki dan sebagainya. Tetapi pada malam ini beliau sudi bersama-sama uh, dengan kita untuk bilang orang mem, uh, deliver untuk memberilah kita bilang uh, menyalurkan apa-apa pandangan pengalaman beliau uh, khususnya berkaitan dengan tajuk Ah ini tajuk saya, ini tajuk saya yang pilih kami yang pilih sendirilah ya. sendiri lah kan saya sendiri ahli Ali basket yang lain pilih sendiri so saya nampak ada hubung kaitnya di antara uh, apa yang uh, beliau sedang lakukan ataupun kepakaran beliau sendiri ke pengalaman beliau sendiri yang kita boleh relatekan uh, dengan tajuk kita pada malam ini moga-moga uh, apa jua yang uh, yang di, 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 diperbincangkan ataupun hasil daripada perbincangannya memberi manfaat sebaiknya kepada kita semua khususnya anda Uh, pelajar Universiti Mesir Sabah Mana yang ahli baru Mana yang um, Ada sekejap aktif Sekejap tidak aktif Dan juga kepada mereka yang aktif Dan juga kepada Bakal graduan Universiti Mesir Sabah Yang uh, Bilang orang uh, Co-patient itu pada uh, Musik khususnya Kelab basket Universiti Mesir Sabah So Tanpa membuang masa Saya dengan uh, Sukacitanya menjemput uh, uh, Yang saya hormati Dan yang saya bilang orang respect iaitu Encik Awang Nasib Yunus um, selaku tetamu istimewa kita malam ini yang akan mengupas ataupun yang akan uh, bilang orang forensik sedikit sebanyaklah khususnya tajuk berkaitan kita basking kerja dan kerjaya ini uh, pada pandangan ataupun pada sisi beliau dan <coughs> uh, uh, saya mohon juga lah sebelum Tuan uh, saya panggil Tuan Jiroi memulakan uh, sesinya elok rasanya untuk mem memperkenalkan uh, diri dan juga apa ini, sharing lah berkenaan dengan pengalaman dan sebagainya. So tanpa ngomong masa lagi, saya buka gelanggang ini, gelanggang kebun kebun Gelangang. kebun kebun lah, kebun sebas, kebun corner ni kepada Ah, uh, kita santai ya. Yang penting sampai geng okay? kebun corner ni kepada saudara saya Tuan Jiroi. Dipersilakan. Terima kasih Abam Jo, Alhamdulillah syukur kehadrat ilahi dengan limpah dan kurnianya dapat kita berjumpa pada malam ini di dalam sesi yang santai, tetapi sampai pada matlamatnya, Insya Allah di dalam sesi yang mana orang nyatakan perkongsian ilmu, perkongsian pengetahuan, perkongsian sedikit-sedikit apa nama pengalaman yang ada dan syukur. kesempatan ini saya mengucapkan jutaan penghargaan dan terima kasih kepada Keboms Teams ataupun klub Baskers UMS di atas jemputan ini menjemput saya untuk uh, hadir pada malam ini dalam sesi secara alam maya memang kita sedar dalam ayam alam ayam alam maya ini Nah, alam maya ini kita sedar bahawa banyak dugaan halangan seperti lain apa semua itu ini tetapi disebabkan oleh keinginan kelab ini untuk memberikan pengetahuan kepada ahli-ahli baru memberikan uh, sedikit ilmu kepada rakan-rakan semua maka itu merupakan satu usaha murni yang sangat kita hargai tahniah kepada kelab uh, baskes UMS di atas penganjuran aktiviti pada malam ini sangat-sangat bermakna kepada kita semua dan saya mengambil kesempatan ini uh, untuk menyatakan di sini sepatutnya klub basket UMS sangat-sangat bersyukur sebab ada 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 apa nama penasihat penasihat ya Abang Jo Abang Jo penasihat kan ya, ya, ya penasihat ah, penasihat ada seorang penasihat yang tanpa kita sedar ianya merupakan seorang yang berpengalaman Nah, kalau dia tadi memperkenalkan diri dia secara secara orang-orang kampung orang bilang sikit-sikit, mari saya tambah sedikit. Lambat ke beruntung ada penasihat yang boleh dikatakan seorang yang berpengalaman. Berpengalaman dari segi apa? Penulisan lagu. Namanya komposer. Berpengalaman dari segi apa? Penghasilan lagu, music arrangement dan sebagainya. Jadi ini adalah orang yang betul. Berada pada tempat yang betul, dan memiliki kumpulan yang betul namanya basket. Ini orang dia. Jadi kita mengambil ruang dan peluang ini, kita mempunyai penasihat yang boleh menasihatkan dan memang proven, penasihat proven, dia telah mencipta banyak lagu. Dia telah mengeluarkan banyak lagu. Jadi kalau dialah orang yang kita katakan memang mengetahui tentang uh, yang berkaitan dengan music dan sebagainya, maka tidak salah, tidak salah orang Berada pada kita uh, bersama pada kita malam ini, yaitu Abang Joe saya panggil dia Abang Joe ni. Uh, cuma orangnya hamil, tidak mau dia tidak mau dia diam saja. Tapi dia ni ubi, dia ni ubi berisi. Tapi kalau balik kampung nanti ada ubi, jangan lupa bagi saya. Uh, malam ini kita santai tonton, kita santai, santai pada malam Okay, so uh, kalau kita tengok tajuk, Basking. Kerja dan kerjaya. Banyak orang tanya. Basking ini adakah dia sekadar penghibur? Banyak orang tanya. Basking ini adakah ianya sekadar satu kumpulan pemuzik yang mana uh, memberikan memberikan apa nama? Memberikan hiburan kepada pendengar di sana. Ah, tetapi, kalau kita melihat dari satu sudut yang berbeza. Dari satu sudut yang berbeza. Sebenarnya, Basking ini boleh kita kategorikan sebagai satu kerja. Tetapi kalau kita buat secara serius dan melihat benda ni dengan lebih meluas, ianya sebagai satu kerjaya. Bagaimana kerja dan kerjaya ini boleh uh, bo boleh berada pada basking ini? Kita melihat kadang-kadang kalau kita melihat sesuatu perkara itu dari satu sudut, kita mungkin skop kita nampak kecil. Tapi kita harus melihat benda ni daripada pelbagai sudut. Kalau perasan ataupun tidak, tim basking, uh, kalau di sini mendengar pada, ki, uh, pada kita pada malam ni, ahli-ahli uh, klub basking dan sebagainya, basking hmm. itu dia bukan sekadar kumpulan yang memberikan hiburan kepada orang. Memberikan hiburan itu satu pekerjaan sebagai artis dan sebagainya. Tetapi di dalam klub basking ni banyak benda yang kita boleh buat. Pertama, kita boleh belajar bagaimana mencipta lagu. Mencipta buat lirik-lirik lagu lirik-lirik lagu ini arrangement lirik-lirik lagu ini pun kita kena belajar kena ada ilmu di dalam penulisan ha. sebab itu kalau kita melihat ada sesetengah artis-artis di luar sana ada di antaranya uh, club club baskes club basking di mana-mana tetapi dia boleh jadi apa nama penulis lagu dia boleh penulis lagu satu club basking ataupun ahli-ahli club basking ni dia boleh menjana pendapatan sebagai penulis lagu. Satu. Kedua, klub basking ni dia boleh menjana pendapatan kalau dia dapat, kalau dia dapat market dia punya tim basking. Sekarang ini, eh, ha, sekarang ini kalau insyaAllah kalau PKP B ini uh, sudah selesai apa semua itu ini, kita boleh sudah beradab bersama dengan publik. Klub basking ni kalau market dia tu betul, orang nampak dia punya persembahan itu bagus dan sebagainya, orang jemput orang jemput. Orang jemput sebab klub baskin ni dia santai. Dia santai, dia buat persembahan kena pada hati orang, tidak memerlukan ruang dan equipment yang terlalu banyak. Ha, kalau dulu kita kita kalau dulu kita mau panggil penyanyi equipment dia mungkin satu dolore. Ha, dengan drumnya besar. Ha, sekarang ni orang guna apa yang kotak empat segi itu? Ada ha, dia ketuk-ketuk. Music pun cantik. Dia bawa gitar. Ah, ha, Jadi dia boleh market, dia boleh market tim dia sendiri. Dia boleh market tim dia bahawa dia menyediakan perkhidmatan basking untuk acara-acara yang tertentu. Ha? Kalau kalau orang kahwin dia sebut sebagai basking corner. Itu kan itu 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 kan penjenaan. Perkara kedua dia boleh dapat uh, pendapatan melalui marketing dia punya grup. Perkara ketiga grup basking ini dia juga boleh menjadi uh, arranger music arranger Music arranger ni, saya dengar cerita kawan-kawan, saya dengar cerita kawan-kawan bayaran dia mahal untuk satu set music ikut masa kadang-kadang. Ha. Jadi di dalam club uh, di dalam club club basking apa semua tu ni, kita bukan sekadar belajar sebagai entertainer, entertainer yang buat uh, yang buat uh, music dan uh, yang apa nama yang yang buat persembahan dan sebagainya tetapi kita belajar music itu sendiri arrangement music. Yang mana itu juga merupakan service provider katakan katakan siapa-siapa yang ada lagu ha? dia ada lagu penulis lagu dan sebagainya dia memerlukan music arrangement music arranger yang mana akan arrange music itu itu juga satu pendapatan sudah tiga pendapatan ha, tiga pendapatan jadi tanpa kita sedar basking ni sebenarnya ianya satu kerja ianya satu kerja kerana ianya boleh mendatangkan hasil ataupun pendapatan kepada kita. Kalau dulu orang tanya, kalau dulu orang tanya, ya, macam mana lah? Ya? kalau wayang piramli dulu dulu, siapa kasim? Lawyer, magistrate, ahli music? Ha, dia cakap begitu. Tetapi sekarang ni ahli music. Ha, kasim selamat ahli music. Yang mana dia main saxophone? Subhanallah, terpikat, ha, terpikat semua orang. Jadi di sana kita melihat, kita melihat peluang-peluang keusahawanan itu ada. Dan keusahawanan itu tanpa kita sedar, ianya adalah kerja yang boleh mendatangkan pendapatan. Apa yang interestingnya di sana bila ada kita sebut sebagai kerjaya? Kenapa kita sebut kerjaya itu interesting? Pertama, para hadirin sekalian yang mendengar, kita harus faham. Bila kita mengikuti club basking, club basking ini sesuatu yang kita minat. Bila sesuatu yang kita minat, kita buat, kita seronok. Seronok kita buat. Ah, ha, bila kita seronok buat, kita akan keep on buat. Salah ataupun betul, kita tetap akan buat. Semua kita seronok, kita minat dan bila sesuatu yang kita seronok, kita minat buat. Ha, apa yang akan jadi? Dia akan jadi sesuatu yang kebiasaan untuk kita buat. Dan bila yang seronok, ha, yang seronok kita buat, yang kita minat buat, ha, dan kita akan keep on buat. Ianya akan menjadi sesuatu yang uh, sesuatu yang kita rasa boleh dijadikan sebagai kerjaya. Sekarang ini orang semua buat kerja saya bagi tahu kan peluang sekarang ni. Kalau kita melihat dari si keusahawanan semua kepada digital, semua kepada digital. Paling kurang paling mudah orang sebut sebagai influencer, influencer satu bisnes influencer entertainer katakan katakan kita ambil contoh klub basking ni ya eh, dia ada persembahan di mana-mana dia buat rakaman simpan di mana-mana YouTube ya eh, dia simpan di YouTube dia jadikan itu sebagai dia punya apa orang boleh subscribe dan sebagainya ha, dia boleh jadi YouTuber YouTuber klub baskes UMS ini dia ada channel YouTube bila dia ada channel YouTube eh, dia ada pengisian di dalam channel dia dia boleh buat arrangement yang cantik di dalam channel dia sama ada persembahan dia tu berbentuk nasihat ahli-ahli dia pula menyatakan kepakaran masing-masing bagi perkhidmatan kepada sesiapa yang mau belajar membuat lirik lagu hubungi Club Baskus itu kan perkhidmatan-perkhidmatan yang you all boleh provide kepada public ya. music bukan sekadar kerja yang kita buat tetapi ianya kerjaya yang kita boleh Uh, lalui. Kita boleh lalui. Sebab kerjaya kalau kita melihat kerjaya sebagai seorang muzik ini, dia tidak terhad hanya sebagai entertainer. Dia tidak terhad sebagai seorang yang mem mem membuat persembahan. Kerjaya sebagai seorang ahli muzik ataupun klub baskes ini sangat luas. Sangat luas. Kita tengok paling mudah, kita tengok paling mudah contoh yang kita lihat sebagai uh, boleh dikatakan idola kita. Dia bukan sekadar mampu apa, melahirkan ramai artis. Tetapi dia juga mampu untuk memberi tunjuk ajar kepada orang melalui kelas-kelas, ya, melalui kursus-kursus, eh, melalui ceramah-ceramah. Tahu saja kita tengok Abang Jo kita. Abang Jo kita. Abang Jo dia bukan artis. Belum tengok dia main drum. Oh, Allahuakbar. Dia main drum tu lancar saja. Ha. Jadi kemahiran bukan sekadar kemahiran itu bukan hanyalah sekadar sebagai seorang ahli muzik entertainer tetapi ianya juga sebagai uh, apa nama seorang yang berkemahiran tentang muzik, tentang alat-alat muzik. Ha. Tentang muzik itu sendiri, penulisan dan sebagainya. Jadi kalau kita melihat skopnya sangat luas. Terpulang kepada kita mau jadi apa. Jadi kita juga melihat ya saya ma masih saya masih melihat benda ni uh, pada sesuatu yang wide, sesuatu yang luas. Sebab kita kena faham. Kita kena faham keadaan sekarang keusahawanan sebenarnya sentiasa terbuka. Semua perkara kita boleh jadikan ianya sebagai suatu perkara dinyatakan sebagai usahawan. Uh, sebab itu kalau yang pendengar pada malam ini me menggunakan platform-platform digital seperti ini, dia juga boleh menjadi sebagai usahawan. Ha. Kalau pandai buat market melalui digital-digital uh, yang ada sekarang ni, keusahawanan ini di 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 jari anda jelah. Ha, di jari anda. Kita sekarang ni mempunyai banyak sumber, banyak sumber untuk kita menjana idea, boleh menjana pemikiran, boleh mengambil peluang. Jadi kenapa tidak? Uh, dengan dengan rujukan yang banyak ini, dengan keadaan yang banyak rujukan yang banyak ini, jadikanlah Jadikan minat, jadikan kumpulan baskes yang anda ikut ini, ha? minat anda itu sebagai satu kerja dan pada masa yang sama, ianya adalah kerjaya. Sebab itu, hari ini kita pun ada buat sesi uh, Entrepreneur Talk Series setiap hari Jumaat. Saya selalu sebut satu ayat yang mudah, yang, yang, yang mudah orang sebut, iaitu keusahawanan adalah kerjaya pilihan. Bila kita sebut keusahawanan adalah kerja yang pilihan keusahawanan yang sangat luas. At least uh, kalau kita melihat at least para bakal-bakal uh, graduan ya bakal-bakal graduan orang cakap before pipeline itu siap untuk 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 kita salurkan air we have we own baldi untuk angkat itu air. Sebelum siap pipe itu ada baldi untuk angkat air. Jadi kita tidak buang masa. Kita tidak buang masa ya. Jadi kita sudah ada peluang dan Untungnya ahli-ahli klub -ahli Baskes ini dapat pendedahan awal tentang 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 muzik, dapat pendedahan awal tentang penulisan, kalau ada bakat lagi dapat pendedahan awal sebagai entertainer. Kita kalau tahu, kalau kalau kita tahu berapa ramai sudah yang sudah jadi artis yang pernah menyertai klub Baskes ini. Sudah mengeluarkan album pun, satu satu dua lagu pun. Jadi klub Baskes ini memang proven, memang proven dia mampu melahirkan melahirkan artis iaitu mengeluarkan bakat-bakat yang terpendam. Dan sebab itu pada malam ini bakat-bakat yang ada, artis yang dapat kita keluarkan, kita masukkan elemen-elemen keusahawanan. Kita masukkan elemen-elemen keusahawanan agar mana tidak terbatas hanya sebagai seorang entertainer tetapi bakat yang ada itu boleh menjadikan modal kepada keusahawanan dia. Kalau yang pandai menyanyi ada suara manis, eh, suara manis, suara sedap. Eh? Jangan, jangan sekadar kita mendengar hanya pada platform di sini. Market, buat market. Sekarang ni kalau kita mau buat poster, ah, tengok poster di belakang tu cantik abang jauh buat. Ya, buat poster. Anda memerlukan, anda memerlukan uh, entertainer untuk whatever event yang akan dianjurkan. Kontak, kontak, hubungi, saya hubungi club basking. Nah, itu kan itu kan one of uh, penjanaan pendapatan. Jangan malu, jangan segan, ha? jangan malu, jangan segan. Dan tidak ada alasan untuk kita tidak boleh jadi usahawan. Ingat satu juga pepatah yang pernah disebut orang berjaya mencari jalan, orang gagal mencari alasan. Jadi kita di sini. Kita sentiasa akan mencari jalan bagaimana untuk kita berjaya. Berjaya sebagai seorang artis, berjaya sebagai seorang entertainer, berjaya sebagai seorang ahli muzik. ianya merupakan satu peluang yang ada di tangan kita. Ha? Jangan kita sia-siakan. Ha? Kita ada bakat kita sendiri, kita ada peluang kita sendiri, kita pergunakan. Ha. Itu saya cakap. Saya malam ini uh, dijemput, dijemput oleh. Abang Jo untuk sharing, untuk sharing uh, sedikit knowledge yang saya ada, uh, sedikit knowledge yang saya ada. Tetapi uh, insyaallah apa yang kita ada ni kita boleh kita boleh berkongsi bersama. Sebab uh, ilmu yang ada ini jangan kita simpan, kita kongsi. Bila kita kongsi ilmu yang baik-baik ni kepada orang, insyaallah ia memberikan manfaat kepada orang lain. Uh, Sedari so awal tadi perasan ataupun tidak. Saya masih belum perkenalkan diri sebab abang Jo sudah kenalkan diri saya. Saya mulakan dengan pengenit. Nah, itu sengaja tu. Saya tuan-tuan dan puan-puan di luar sana, ya awal daripada awal sehingga akhir menunggu siapa sebenarnya yang bercakap ni. Nah, sebenarnya saya uh, nama saya Awang Nasir Yunus ataupun rakan-rakan panggil Jiroy. Jiroy, uh, tengok tu nama di bawah tu Jiroy. Saya merupakan uh, uh, ketua bahagian keusahawanan, pusat kerjaya dan alumni bersama-sama dengan Abang Joe. Kita bersama-sama di pusat yang sama. Yang mana uh, kita bertanggungjawab di dalam memberikan pendedahan, pendidikan, pengalaman, keusahawanan kepada pelajar-pelajar. Jadi oleh yang demikian, oleh yang demikian, whatever platform yang kita ada ini, kita cuba berikan pendedahan keusahawanan. Uh, InsyaAllah ruang dan peluang yang sedia ada ini, yang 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 kita ada ni kita juga memberikan pengalaman keusahawanan. Mau jadi dropship, mau jadi agent, ah ha? mau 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 ada milik uh, bisnes sendiri. Uh, tidak tahu macam mana cara berkomunikasi yang betul uh, buat channel jadi YouTuber. Ha? Kita semua bersama. Kita ada ramai kawan-kawan yang boleh support kita. Eh? macam Abang pun sentiasa support. Sentiasa support kepada anak-anak muda di luar sana. Untuk memiliki uh, niche ataupun keinginan sebagai seorang usahawan, sebab kita memahami peluang pekerjaan itu sangat-sangat limited, tetapi peluang keusahawanan itu sangat terbuka luas. Terpulang pada kita, terpulang pada kita mau menggunakan ruang ataupun peluang yang ada lahir sebagai seorang usahawan. Ingat keusahawanan adalah satu kerjaya dan kerjaya itu pilihan anda, pilihan anda untuk mengikuti klub keusahawanan. Klub uh, uh, basket, bas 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 klub basking UMS, basket uh, kebums itu, keklub basking UMS. Itulah kebums ya, Abang Jo? Iya uh, yeah, yeah. iya. Anda memilih untuk mengikuti klub itu dan merupakan itu adalah langkah pertama ke arah kejayaan anda. Teruskan, teruskan menyertai klub ini, menimba ilmu pengetahuan, eh, ber, ber bersama dengan orang-orang yang sudah berjaya contohi mereka-mereka yang sudah berjaya, tambah pengetahuan, tambah ilmu, keusahawanan, dan selepas itu lahirlah sebagai seorang usahawan. Ya, eh, Abang Jo? So, mungkin uh, kalau ada apa-apa persoalan ataupun uh, kita buat malam ini secara santai saja, tuan-tuan, puan-puan, adik-adik. Kita buat santai saja. Yang penting matlamatnya itu sampai. Eh? Jadi, saya dengan Abang Jo, kita akan sentiasa berbincang. Bagaimana sebenarnya keusahawanan, dan uh, busking ini menjadikan sebagai satu kerjaya keusahawanan bukan sekadar kerja. Boleh abang Joe? Boleh, boleh. Okey. Okay. Ah. Uh, okay. Ya. Uh, kita uh, kita, <laughs> kita, kita. <laughs> boleh, nah. boleh, boleh, boleh. Okay. Uh, Okey. satu kupasan ataupun satu bilang orang uh, satu pandangan yang sangat memberikan uh, impak lah uh, Dan terdetik di hati saya untuk menanyakan satu soalan yang saya rasa ini spontan kita tidak rancang dan kita saya uh, bilang orang dalam konteks untuk menghubungkan antara keupayaan keusahawanan itu dengan uh, pengalaman yang boleh di di di, di grab dalam klub uh, basket. Oke, okay. persoalannya ialah bagaimanakah um, oke? Okay. Kita bercita, uh, bila kita bercakap tentang klub basket, basking, for sure dia kisar tentang macam mana kita berhadapan dengan orang satu. Dan bila kita terjun ke dalam bidang uh, keusahawanan, for sure elemen itulah yang perlu di, dibawa dalam uh, kita punya communication dalam kita punya untuk level of confident kita ber, ber uh, networking kita dan sebagainya. So apa pandangan uh, sahabat saya lah tuan Jiroi? Bagaimana kita kaitkan antara uh, pengalaman basking ini diterjemahkan once kita memilih untuk jadi seorang usahawan membantu kita secara overall? Silakan. Oh, terima kasih. Menarik soalan itu abang Joe. Saya panggil dia abang Joe saja. Ah, so malam ini Joe uh, berbincang dengan Jiroi. okey So kalau kita melihat Adik-adik uh, yang menyertai klub uh, basken, klub basking UMS, di dalam klub basking itu bukan sekadar tentang music bukan sekadar tentang persembahan. Apa yang besarnya di dalam uh, di dalam di dalam penyertaan klub dan persatuan ini adalah satu benda yaitu tentang jati diri. Kalau kita sebut tentang jati diri, ianya melibatkan beberapa elemen. Salah satu elemen di dalam jati diri adalah keperibadian. Dan di dalam keperibadian, salah satu elemen yang menyokongnya adalah komunikasi yang berkesan. Di dalam komunikasi yang berkesan itu, di dalam komunikasi yang berkesan itu diajar semasa kita menyertai mana-mana kelab. -mana kelab basking, contoh paling mudah kalau kita mau menganjurkan aktiviti, program dan sebagainya, eh, kita minta pelajar untuk arrange aktiviti. Di sana kita akan deal dengan siapa, dengan orang luar, dengan staff, dengan rakan-rakan pelajar. Komunikasi yang terbaik akan menghasilkan, akan menghasilkan impak yang baik. Dan komunikasi itu juga diajar, dilatih, agar mana bila mana kita di dalam persatuan itu akan dapat mengeluarkan idea-idea dan menjadikan kenyataan melalui aktiviti. Maksudnya orang bilang kalau bahasa mudah untuk kita paham, bahasa mudah untuk kita paham, di dalam persatuan ini kita diajar bagaimana berkomunikasi sesama kita, bagaimana berkomunikasi sesama orang luar. Komunikasi itu sebenarnya tools ataupun uh, nah, tools yang penting. Tools yang penting kepada kita untuk kita berkembang lebih jauh. Dengan komunikasi yang bagus, dengan komunikasi yang teratur akan menjadikan value kita itu tinggi berbanding orang yang lain. Mungkin orang boleh dapat akademik yang bagus. Tetapi kalau akademik yang bagus kita tidak sertakan pengalaman-pengalaman lain seperti mana cara berkomunikasi, ya, seperti mana cara pembawaan diri itu agak-agaknya seperti tidak seimbang. Sebab itu di dalam klub basking ni bukan sekadar dia membawa kita kepada as entertainer tapi dalam klub basking tu dia mengajar kita komunikasi berkesan. Dia mengajar kita pengurusan organisasi uh, pelajar macam mana, macam mana kita mengurus organisasi. Dalam klub juga kita mengajar apa? Kita mengajar bagaimana toleransi itu toleransi di dalam uh, sesama kita itu ada. Bagaimana kerjasama itu diperkukuhkan? Yang mana elemen-elemen yang ada di dalam klub basking ajar ini? Sangat berguna di dalam keusahawanan Kenapa saya cakap sangat berguna? Kalau kita ada komunikasi yang bagus ya, Keusahawanan, perniagaan Semua kita melihat komunikasi kita itu sangat bagus Kena di hati dia Customer kita akan sentiasa bertambah Keselesaan Dia akan mewujudkan kepercayaan customer itu kepada kita Toleransi Bagaimana toleransi? Dalam keadaan berpersatuan, toleransi dan kerjasama di kalangan ahli-ahli bersama dengan ahli-ahli uh, yang lain, itu juga akan kita implementkan di dalam kawasanan. Bila di dalam kawasanan kita ada kerjasama, kita ada toleransi, banyak benda kita boleh buat secara semua. Dan itu semua akan memberikan pengalaman-pengalaman yang sangat bermakna untuk kita lahir sebagai seorang usahawan yang mempunyai jati diri yang kuat. Ramai orang mungkin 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 orang boleh jadi uh, entertainer buat persembahan itu ini kan. Uh, tetapi tidak ramai lepas persembahan itu dia mampu untuk apa berdamping dengan masyarakat. Uh, tidak ramai juga mungkin yang mampu untuk berkomunikasi mendekati dengan peminat dengan cara yang betul. Tetapi di dalam club uh, di dalam club wrestling ini di dalam club wrestling ini. Pelajar pelajar ataupun ahli ahli di dalam klub basking ini diajar diajar berpersatuan diajar untuk untuk menjadi menjadi uh, pelajar pelajar yang berpengalaman luas bukan sekadar ahli basking yang biasa tetapi menjadi ahli basking yang luar biasa berpengalaman mempunyai komunikasi yang cantik menarik dan orang kula tertarik insyaallah kalau ada, kalau ada benda-benda seperti itu yang saya sebut tadi, ianya merupakan satu kelebihan untuk menjadi usahawan yang uh, mungkin usahawan yang maju di luar sana. Ya, eh? Abang Jo, boleh kan? Boleh, uh, boleh. Terima kasih. Okay, ya. satu juga bilang orang kita uh, dapat uh, bilang orang tips lah ki uh, daripada Tuan Roy pada saya uh, ya, bilang orang idea ataupun. Uh, pandangan yang dicetuskan oleh beliau itu berdasarkan kepakaran dan juga pengalaman beliau macam mana menghubungkan nah, seperti yang saya maksudkan tadi bila kita uh, berada dalam klub uh, Bastion MS ini uh, dia actually dia memang ada beberapa fungsi, salah satu persembahan okay? hmm. persembahan dan macam mana kita relate dia dengan keusahawanan kalau bidang itu menjadi satu bidang kerja ya, mereka dalam keusahawanan basking contoh dan sebagainya. So mungkin uh, uh, level of confidence itu dapat dipupuk melalui aktiviti berbasking itu. Okay, kita berbalik dengan satu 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 lagi yang saya anggap satu uh, persoalan yang ingin saya lontarkan kepada uh, panel kita atau tamu jemputan kita saudara Jirai. Boleh boleh boleh. Dalam satu segi kita melihat hmm. orang cakap berbasking is about entertainment, about how we perform, kan? tapi at the same time ada sisi-sisi lain juga yang sebenarnya mengasah bakat kita seperti yes for sure yang apa yang tuan George uh, cakap tadi itulah uh, antaranya dari segi pengurusan organisasi. So bagaimana pula bila orang yang uh, dalam ke ke kelas basket ni dia tidak for sure lah, dia tidak semestinya dia pandai instrumen, nah, dia boleh menyanyi, dia dia boleh bermain alat muzik dia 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 tidak ada uh, wahimah pun kalau dia se bukan orang seni pun macam bukan dari fakulti seni dia secara umum generic silakan datang masuk ke kelab basket UMS. Ya, jadi di situ pada saya bila dia memilih uh, pengurusan organisasi itu sendiri. Jadi bila dia terlibat dalam kerja-kerja mengurus. Tadi kita cerita how we deliver with our uh, bakat bahkan sekarang macam mana kita yeah. deliver dari segi ke keminatan kita walaupun kita tidak pandai music tetapi kita dah kita, kita boleh memimpin leadership kita tu so means platform kita dan berkali kali saya ter, uh, apa ni saya, saya, share dengan uh, Alili Kelabas ke MS, bahawa kita ada dua beberapa lab lab kita sebagai lab kita uh, bukan kita gelandangan lah tapi lab kita untuk perform uh, street busking dan sebagainya ataupun sama ada perform akustik dan sebagainya dalam mana event dan sebagainya secara formal dan sebagainya, itu adalah lab dan satu lab kita lagi ialah bagaimana kita mengurus organisasi sebab tanpa mereka ini jawatan kuasa tertinggi dan sebagainya mengurus organisasi dengan baik for sure itu haluan kapal atau organisasi itu akan timbul tenggelam sekejap dia ramai ini, ramai ahli dan sebagainya dan benda itu memang terjadi tapi itu asam garam dalam pengurusan organisasi. Jadi apa yang saya maksudkan di sini ialah bagaimana point of view saya minta daripada Tuan Jiroi bagaimana uh, pelajar yang berminat untuk mengurus organisasi ini khususnya kelab Basket YMS ini tidak kira lah jawatan kasar logistik kah, dan sebagainya sama ada dia presiden kah boleh ditransformkan, diterjemahkan untuk uh, mereka berada dalam alam pekerjaan. Contohnya, sama ada orang memilih untuk bekerja dalam sektor uh, kerajaan swasta dan sebagainya, industri dan sebagainya ataupun terlibat sebagai usahawan ataupun sebagai uh, freelance ekonomi gig. So, bagaimana uh, Tuan Jeroen melihat uh, pipeline itu untuk uh, bilang orang kita datang ke dalam basket itu, kita akan keluar dengan satu value yang uh, sangat bagus untuk kita berada di dalam pasaran pekerjaan ataupun Uh, pencari pekerjaan sebagai uh, orang yang mencipta pekerjaan dan sebagainya. So, mungkin ada uh, tuan ada pandangan. Terima kasih. Ya, terima kasih tuan Abang Joe. <laughs> Oke, okay. sebenarnya kalau kita melihat betul tuh Abang Joe. Sangat betul sekali. Tidak semestinya klub basking ini kita hanya buka kepada mereka-mereka mereka yang berkemahiran tentang music. Klub basking ini bukanlah khususnya kepada mereka-mereka mereka yang boleh Uh, yang boleh nyanyi, boleh main alat musik dan sebagainya tidak. Saya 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 mendekati club basking UMS, mendekati pelajar pelajarnya, uh, apatah lagi penasihatnya uh, seorang komposer. Dan bila mana saya melihat, uh, uh, bila mana saya mendekati itu, saya melihat seperti mana saya nyatakan tadi, elemen-elemen bukan sekadar tentang musik, ianya adalah tentang pembangunan jati diri. Ah, jadi diri itu termasuk kemahiran ter, dan menjadikan individu yang menyertai klub basking ini dia mempunyai nilai tambah yang lain berbanding pelajar-pelajar yang lain bagaimana saya boleh nyatakan begitu sebagai contoh ada satu pelajar A ya, pelajar A dia tidak pandai main muzik dia tidak pandai pun menyanyi tetapi dia ada minat tentang muzik dia ada minat tentang berorganisasi dan bila dia minat music, dia minat berorganisasi, dia join club basking. Kerana di dalam club basking itu, di sana ada minatnya tentang music. Dan di dalam club basking itu ada organisasi, dan di situ ada minatnya untuk berorganisasi. Dan minat dia itu dapat difulfill. walaupun pada hakikatnya dia tidak pandai nyanyi, dia tidak pandai main music. Dan di dalam club basking ini pula. Bila mana seseorang yang join club fasting dia diajar oleh pelbagai elemen-elemen seperti -elemen. saya nyatakan tadi. Komunikasi berkesan, pengurusan organisasi, ha? Eh? dari segi pengurus pengurusan diri, ha? Eh? dari segi motivasi diri, kecemerlangan diri. Ha? Eh? Dan dianya juga diajar dari segi pengurusan sumber manusia lah, secara tidak langsung. Bagaimana itu semua sangat penting. Ianya sangat penting bila mana, bila kita keluar nanti. Seseorang yang sudah menyertai klub-klub seperti ini, yang ada pengalaman, yang aktif, eh? bukan sekadar join untuk melihat, tetapi join aktif. Ikut aktiviti-aktiviti dibuat. Maksudnya menyertai apa-apa pun aktiviti yang telah telah dianjurkan oleh klub. Aktif. Eh? Aktif di dalam organisasi menjadi jawatan kuasa dan sebagainya. Apa kelebihan dia? Kelebihan dia pertama adalah dengan kemahiran, pengetahuan yang dia ada di dalam berpersatuan, bila mana dia bekerja nanti, satu perkara dia mudah adopt dengan situasi yang baru. Kerana apa? Kerana dia sudah biasa berorganisasi. Bukan sekadar dia sebagai seorang mahasiswa, kuliah, melihat buku, mencari nota dan sebagainya, buat research. Tetapi dia ada nilai-nilai tambah yang lain yang dia dapat dalam tempoh dia berada di universiti. Nilai tambah seperti berorganisasi, iaitu berada di dalam satu organisasi pelajar, berkomunikasi dengan organisasi yang berstruktur. Ada ada presiden, ada bendahari. Di sana diajar bagaimana tentang respect. Respect ini kita tidak boleh paksa, kita tidak boleh paksa orang respect dengan kita. Tetapi kita boleh tunjukkan respect. Di dalam klub, di dalam klub kita ada jawatan kuasa yang macam saya nyatakan tadi siapa presiden timbalan presiden setiausaha apa semua. Mereka ni masing-masing ada tanggungjawab dan peranan masing-masing. Eh? Ada peranan tanggungjawab yang perlu dia buat. Laporan perlu buat, takwim aktiviti perlu buat, dia kena ada komunikasi yang baik dengan ahli-ahli yang lain. Ha, eh? ilmu-ilmu yang begitu tu kadang-kadang kadang-kadang kalau di kelas kita tengok on theoretical. Tetapi bila mana kita menyertai klub-klub yang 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 ada seperti banyak klub basking ini, di sana kita merasai sendiri. Merasai sendiri bagaimana berorganisasi. Bagaimana kita berkomunikasi dengan orang. Klub basking ini, kalau kita melihat, saya ingat satu sudut. Saya kongsi di sini. Ada satu tempat. Satu klub basking ini memang terkenal. Klub basking ini dia memang terkenal. Dan bila dia terkenal, apa-apa acara kahwin, apa-apa acara-acara yang ramai-ramai orang, klub basking ini, dia dijemput. Apa dia buat kawasanan dia klub basking ini? Bagi tahu kepada syarikat-syarikat. Okey, kami klub basking A. Kami akan buat persembahan di banyak tempat. Dan kalau kalau tuan-tuan mahu syarikat tuan-tuan untuk kami promote bersama dengan kami berjalan daripada tempat A tempat B tempat C begitu bawa banner di belakang ada logo company dan sebagainya kami tolong promote bolehlah ambil package-package yang kami ada nah itu itu salah satu salah satu cara untuk kita menjadikan klub basking ini ada pendapatan nah ini ini contoh ni abang Joe ini contoh sahaja mm -hmm. yang mana kalau kita sudah menjadi kelab yang orang kenal, kalau kita sudah menjadi kelab yang di hati semua orang, kita pergi mana-mana, uh orang berpusu-pusu mau tengok. Orang berpusu-pusu mau tengok. Jadi jadi what if kalau kita bergerak bukan sekadar orang mau tengok kita, kadang-kadang orang mau tengok apa surrounding. Apa surrounding kita? Ah kalau kalau kita ada tajaan-tajaan A, tajaan B, tajaan C, ada dia punya logo di belakang. Ada logo dia di belakang. Ah, bila ada logo dia di belakang, perasaan ataupun tidak secara tidak langsung sebenarnya kita promote dia punya company. Dan itu sebenarnya secara tidak langsung promosi company yang berlaku sebab apa? Orang sudah kenal kita Club Basing dan di sana kita boleh kenal kita nah, tetap kepada company. Nah, jadi di sana apa yang saya cuba sampaikan sana adalah dari segi creativity. Ah. Kreativiti kita menggunakan ruang ataupun peluang ataupun kemahiran kita satu penjanaan. Kedua tadi saya cakap tentang kita yang mungkin akan bekerja sama ada swasta ataupun uh, kerajaan. Kita ada ilmu-ilmu pengetahuan-pengetahuan yang orang lain mungkin kurang. Komunikasi yang betul, kebertanggungjawaban di dalam tanggungjawab-tanggungjawab yang lain. Contoh ada pengalaman sebagai setiausaha. Ah. Bila ada pengalaman sebagai seorang setiausaha boleh buat kerja-kerja kesetiausahaan -kerja ke itu. Bila bekerja sama ada swasta ataupun kerajaan, pengalaman yang ada tu dia adopt sangat mudah, sangat mudah. Ah. Dan di dalam di dalam kita berorganisasi ini kadang-kadang kita deal kita berurusan dengan orang luar. Bila kita berurusan dengan orang luar, okay? secara tidak langsung dia improve the way kita communicate with uh, people tau. Dia, dia, kita improve cara kita berkomunikasi dengan orang. Jadi bila kita improve komunikasi kita tu dengan orang melalui club, melalui aktiviti dan sebagainya, komunikasi kita akan datang bila kita bekerja jauh lebih improve daripada mereka yang tidak menyertai aktiviti. Sebab ada setengah perkara kita boleh dapat di dalam kelas dan ada pula setengah perkara kita boleh dapat melalui pengalaman yang kita lalui. Itu di antaranya menyertai kelab-kelab kawasawanan. Uh, kelab-kelab basking. Para hadirin sekalian ataupun rakan-rakan uh, yang mendengar pada malam ini. Di sini kita bukan sekadar cakap mungkin untuk ahli kelab. Mungkin ada di antara yang mendengar kita pada hari ini. Mereka yang memang berminat tentang muzik. Apa yang berlaku bila kita buat live begini? Sebenarnya tanpa kita sedar ini merupakan satu platform. Platform yang telah kita buat untuk kolaborasi bersama pendengar-pendengar kita. Pastinya yang mendengar kita pada malam ini, sekiranya mereka ingin mengetahui lebih lanjut bagaimana music, bagaimana kompos, bagaimana marketing seperti mana yang saya sebut tadi. Dia boleh berhubung dengan Club Basking. Dia boleh uh, Club Basking UMS. Dia boleh berhubung dengan Abang Jo, ataupun ahli-ahli klub -ahli untuk mendapatkan pengetahuan lebih. Tanpa kita sedar, ini adalah platform marketing. Tanpa kita sedar. Di sana kita melihat the way, the, how, how creative kita menggunakan keadaan-keadaan ini untuk menjadikan ini peluang dalam perniagaan. Tanpa kita sedar, ini sebenarnya peluang-peluang kita mendidik anak-anak, kita mendidik adik-adik, kita mendidik ahli-ahli kumpulan klub basking ataupun ahli-ahli di luar sana tentang bagaimana kita explore diri itu untuk menjadikan diri kita lebih lebih banyak pengetahuan pengalaman yang boleh kita bawa sama ada alam pekerjaan ataupun komunikasi semasa kita. Ah, okay. So, saya rasa mungkin itu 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 di antaranya lah Abang Jo ya. Okey. Okey, uh, nampaknya uh, bila orang uh, apa ni kita punya perbincangan semakin hangat dah kan semakin panas. <laughs> okay, walaupun sebenarnya masa mencuburui uh, kita tapi insyaallah nanti uh, saya kita ada saya bagi ruang lagi dalam dalam 10 minit macam begitu. eh uh, untuk kita kita bilang orang ialah uh, kita menghabiskan uh, sesi kita pada malam ini cumanya uh, saya saya ada saya akan buka jugalah saat kepada audiens ataupun lebih kurang beberapa mata memandang pada malam ini saya, saya tahu walaupun tidak masuk tetapi mungkin secara tertingkap itu mungkin uh, for sure orang ramai sedang melihat kita punya perbincangan malam ini. So saya ada dua saya, saya minta dijawab secara bilang orang um, uh, uh, secara bukan juga secara ringkas tapi secara bilang uh, insitulah maknanya uh, soalan ini berdasarkan apa yang realiti sebenar yang kita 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 hadapi sekarang lah. Maknanya bila okay, selalu orang beranggapan bahawa bila kita kita kembali kepada basking is uh, kerja ataupun work ataupun a career. Okay, so dua term yang uh, bilang orang pada dasarnya bercerita tentang kerja lah. Okay, so kebanyakan um, kita punya mindset lah, kita punya attitude ni. Rasa-rasa rendah diri dan masa orang bila kita buat kerja ini, seolah-olah kita ini kadang-kadang mungkin ada satu peringkat mengatakan yang benda-benda yang negatif dan sebagainya lah tentang uh, kerja dan kerja dalam uh, uh, TBT. Saya anggap sebagai ekonomi gig banyak yang basking ni. Okay, betul, betul, betul. So mungkin ada. Uh, sepanjang pengalaman dan pengamatan tuan Jiroi mungkin ada tips-tips yang uh, yang boleh dikongsikan supaya kita berdiri pada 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 dasar hakiki yang sebenar bahawa this work ini adalah career. So, kenapa mau malu? Uh, mungkin ada tips yang yang boleh di di, -kan, uh, di daripada uh, tuan Jiroi. Sudah sepatah dua kata lah. <laughs> Boleh, boleh, kita kongsi, kita kongsi, kita sebarkan keharmonian, kita sebarkan kasih sayang, kita sebarkan pengetahuan yang kita ada agar ianya memberi manfaat kepada pendengar. Memang kita sedar dalam keadaan sekarang peluang pekerjaan itu yang uh, limited yang terhad, ya. Tetapi kita tidak melihat pula tentang ruang dan peluang yang sebenarnya terbuka sebagai seorang usahawan. Uh, mungkin sebenarnya kita melihat mau bekerja sahaja tanpa kita sedar sebenarnya kita mampu memberikan peluang pekerjaan. Uh, itulah itu di antara uh, penerima kata-kata yang suatu ketika dulu saya pernah cakap dengan rakan-rakan. Kalau dulu kita mungkin menjadi sebagai job seekers pencari kerja But now, di dalam era gig ekonomi seperti Abang Dua sebut tadi, kita bukan job seekers lagi. Tanpa kita sedar, kita adalah job creator. Tanpa kita sedar, kita boleh jadi job creator. Kita yang create kerja tu. Bagaimana saya sebut kita yang create kerja? Perkara utama yang kita kena faham sebelum apa-apa, kalau kita mau jadi basking, kita mau jadi artis, kita mau jadi orang yang tahu tentang muzik, orang yang tahu tentang sesuatu perkara, orang yang ber, ber, berpengetahuan tentang perkara-perkara yang disebut. Satu perkara kita kena ada branding kita sendiri. sebagai contoh, kalau kita sebut Maria Record, kita tahu siapa yang ada di Maria Record. Dia ada brand, orang kenal, orang tahu quality of entertainment yang telah dia buat. Pun dia melahirkan artis dan sebagainya. Jadi begitu juga dengan klub basking. Klub basking ini dia memang sudah orang well known, orang sudah memang tahu. Klub basking UMS. Kalau acara UMS ini paling besar namanya Tamu Gadang, klub basking UMS sudah berada di Tamu Gadang buat persembahan. Kalau klub basking ini, ha, kalau kalau orang cakap uh, tentang musik, tentang basking buat persembahan di luar selain daripada di dalam UMS Club Basking UMS well known memang orang sudah memang tahu sedia dia sudah buat persembahan di banyak tempat ikut pertandingan pun pernah mendapat tempat di hati uh, di hati peminat jadi apa yang kita melihat sana tajuk dia kerja dan kerjaya sebagai basking sebenarnya para hadirin ataupun para penonton sekalian dalam era gig ekonomi sekarang platform yang terbuka ruang yang tersedia. Basking bukan hanya sekadar sebagai entertainment. Ianya juga bukan sekadar sebagai satu kerja. Ianya bukan juga sebagai satu kerjaya. Tetapi tanpa kita sedar, basking adalah gabungan kerja dan kerjaya yang kita minat. Kerja dan kerjaya yang kita boleh pergi jauh. Bila kita sebut tentang minat, minat bukan sekadar minat saja. Dia perlu ditambah. Dia perlu ditambah minat itu harus ada sokongan dinamakan sebagai ilmu. Bila kita ada minat, kita serapat ilmu di dalam minat itu, dia boleh pergi lebih jauh. Dia boleh pergi lebih jauh. Kalau kita minat sebagai seorang basking, baskers lah kan, baskers team dan sebagainya. Bukan sekadar sebagai basking team. Kita serapan ilmu-ilmu yang lain. Kita serapan ilmu-ilmu yang lain agar menjadikan basking ini sebagai satu kerjaya ataupun keusahawanan. Dalam keadaan gig ekonomi ini, kalau kalau tengok dalam keadaan gig ekonomi sekarang, platform terbuka sangat luas. Sangat luas. Kalau kita melihat sekarang ni untuk orang menjadi artis dia menggunakan kaedah pelbagai untuk jadi famous pun senang. YouTuber famous dan ianya boleh ada penjanaan pendapatan. Jadi di dalam keadaan ekonomi yang terbuka luas ini, sebagai seorang uh, yang berminat tentang muzik, ya, sebagai seorang yang berminat tentang muzik, offer kepada publik sana tentang kemahiran yang you all ada, offer, offer kepada publik sana apa club basking ini boleh serve kepada publik, offer, offer, club basking ni dia boleh apa, dia boleh membantu apa untuk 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 individu kah, untuk organisasi kah, untuk apakah. Apa capability, apa kekuatan, apa apa sahaja yang ada di dalam club basking, ke, kelebihan-kelebihan, kekuatan-kekuatan yang ada di, di club basking ini, harus dia publish. Harus dia bagi tahu kepada kepada publik agar mana publik di luar sana boleh mendapatkan perkhidmatan yang diberikan oleh club basking ini. Nah, itu di antara keedah Gig ekonomi yang kita boleh ikut. Ha. Sebab kalau kita tidak bagi tahu apa yang kita boleh buat, bagaimana mungkin untuk orang tahu apa yang kita mampu buat. Ha. Apa yang kita mampu buat? Ha. Harus diingat kalau kita tengok trending sekarang youtuber dan sebagainya. Kadang-kadang mereka ni bukan artis pun, tetapi mereka ada konten-konten tertentu yang boleh menarik perhatian orang untuk ingin tahu lebih tentang kita. Jadi sebab itu club busking ini yang telah sekian lama saya kenal ni mereka ni bukan sekadar tentang muzik. Tapi banyak benda-benda lain yang mereka buat pendedahan bila menyertai uh, club busking. Itu itu kelebihan club busking kita. Nah, itu kelebihan. Jadi bagi tahu public. Apa club busking boleh bantu kepada public? Katakan, katakan kita ada satu kawan. Kawan ini dia memang boleh nyanyi. Tapi dia tidak tahu macam mana untuk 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 ada album ya eh? untuk untuk apa orang cakap untuk betul-betul mau keluar suara di radio uh, untuk buat arrangement music so club basking one of platform yang mungkin boleh uh, serve uh, mungkin boleh bagi perkhidmatan seperti mana yang dia mau ah itu itu salah satu kaedah di sana kalau kita melihat tanpa kita sedar apa yang saya cakap dari awal tadi how kita kreatif menggunakan ruang peluang kemahiran yang ada kreativiti yang kita mampu berikan kepada publik kepada masyarakat ya abang Jo ah boleh eh ah. boleh boleh alah pak <laughs> rasanya ah. banyak banyak soalan saya seterusnya itu pun sudah lah tu kan <laughs> banyak sudah di nah, tapi ini, tapi ini. abang Jo ada satu soalan ya. sana abang Jo ah iya soalan dia bagaimana mau join Klub Basking itu mungkin Abang Jauh boleh bantu jawab. Boleh, Aa, boleh. Ada okay. yang tolong Jauh boleh contact. <laughs> Message. Oh, boleh contact di Klub Basking. Yes, yes. Okay, um, saya rasa uh, kita apa? Kita bukalah satu dua soalan kalau ada yang bertanya uh, sebelum kita tamatkan sesi kita lebih kurang dalam beberapa minit lagi. Uh, <tuh> apa yang sambil-sambil uh, kita menunggu soalan daripada rakan-rakan itu, uh, saya juga ingin kongsikanlah um, uh, antara beberapa, uh, bukan juga lah bilang kita bilang kejayaan, tetapi uh, pencapaian kita lah Kelab uh, Basko UMS ini, uh, bukan saja dari segi uh, penyer, uh penglibatan dalam mana-mana pertandingan uh, khususnya di dalam kampus dan ada juga terlibat di luar kampus uh, pertandingan akustik dan juga uh, Pertandingan basking sama ada di ya sama ada di luar dan dalam kampus sejak de, sejak ditubuhkan pada 2017 kali dikurang kita ada sekarang ini sofa kita ada lima mantan presiden dan presiden kita sekarang seorang wanita <laughs> nama dia Cici dan dia juga adalah artis Sabah kelahiran dari klub Basket UMS KUMS. kita ada beberapa lagi akan menyusul lah daripada klub basket ini yang kita angkat berdasarkan bakat uh, dan minat untuk kita bawa ke tengah uh, bukan untuk mencari populariti semata-mata tetapi uh, berbalik kepada kita punya passion dan juga kita punya bila orang uh, apa yang kita mau ataupun apa yang kita akan uh, capai selepas ataupun kita akan uh, ceburi selepas kita keluar daripada Universiti Masjid Sabah untuk sama adalah dalam pasaran kerja dan sebagainya dan kita bekalkanlah dengan ilmu-ilmu juga ilmu-ilmu seni khususnya dalam bidang songwriting dan sebagainya dan banyak macam-macam lagi dan di samping itu kita memberi peluang juga untuk Mentadbir mengurus organisasi dengan lebih sistematik tersusun. Walaupun kita akui bukan kelab basket sahaja tapi banyak juga kelab-kelab yang lain ada pasang dan surutnya setiap semester disebabkan oleh pertukaran pelajar dan sebagainya. Tetapi itu bukan satu halanganlah untuk mereka menimba ilmu dan saya pasti alumni alumni kelab basket Universiti Sabah yang sedang melihat ini juga insyaallah bersetuju dengan statement saya memang ada pasang dan surutnya, tapi kita juga berupaya untuk menghasilkan. Bakat-bakat uh, yang bukan yang bukan saja didasari oleh uh, dalam bidang fakultas semata, tapi juga secara uh, bilang orang marhain lah golongan-golongan yang biasa, tapi mau dan ingin berkecimpung dalam bidang kesenian dan sebagainya. Dan aktiviti, aktiviti yang lain, kami juga turut uh, pernah melaksanakan event-event uh, yang antara lawatan bas ke Semenanjung, Semenanjung dalam dua tiga kali, dan sepatutnya kita ke Semenanjung lagi. Tapi atas disebabkan berlakunya uh, pandemik ini, so kita bilang orang limitkan pergerakan dulu uh, sehinggalah uh, keadaan kembali normal. Dan selain itu juga kita ada tour radio seluruh Sabah dan bermacam-macam lagi lah yang telah kita laksanakan. Uh, dan uh, saya rasa ini satu uh, titik satu tolak lah mananya uh, dalam Disember ini sebagai satu uh, norma baru untuk kita Bagaimana untuk terus kreatif dalam uh, dalam apa nih menyertai klub basket ini bukan saja secara on physical tapi kita boleh hybrid dan kita boleh ke dalam konteks yang kita ada sekarang ini alamaya bukan semata mata untuk kita melihat bahwa kita ini ingin uh, 100% terlibat dalam musik semata mata tetapi tidak memikirkan bahwa uh, di sebalik ataupun uh, resepi sebenarnya apa yang berlaku dalam klub basket ini ialah pelbagai... Uh, Benefit yang kita boleh peroleh, ya, Dari segi mengasah bakat Dalam pengurusan, persembahan Keyakinan diri, komunikasi Dan ya, sebagainya seperti yang Tuan Joy uh, katakan tadi So itulah yang antara pencapaian kami uh, Setakat ini So Saya rasa kalau kita tengok ni uh, Tapi sebelum kita sebut dulu lah orang yang support kita Malam ni <laughs> Antaranya um, uh, Kita ada Bro Laiken uh, kita ada Bel, ini mantan presiden kita. Kita ada juga Janatul, kita ada juga uh, Hanim tadi uh, dan uh, dan ramai lagi lah. So apa apa pun yang yang kita apa ni kita bincangkan malam ini sebenarnya dia bertitik tolak uh, bahawa uh, kita tidak perlu segan silo dengan apa yang apa yang kita minat ataupun yang kita yang kita apa yang ingin kita lah. yang penting ialah sama ada dia ya dalam konteks uh, kerja basking uh, ini sama ada kerja dan kerja itu adalah satu bilang orang satu peluang satu peluang untuk kita Uh, beralih satu pasal lagi bila kita keluar nanti untuk menjadi sama ada seorang usahawan, sama ada orang pentadbir yang bagus, pentadbir yang cermelang mempunyai saksi yang bagus, mempunyai level kompeten yang tinggi dan macam-macam lagi. So itu sebenarnya adalah dia punya core Selain daripada kita dapat uh, apa ni? Mempersembahkan bakat apa-apa bakat kita dalam bola basket ini. So untuk uh, saya rasa kita perlu tamatkan kitabnya sesi pada malam ni. Uh, sebelum itu saya mintalah saudara ataupun sahabat saya yang saya sangat uh, hormati, Tuan Jiroi supaya mungkin ada kata-kata akhir beliau sebelum saya menutup sesi kita beram ini pada malam ini uh, untuk kebom corner siri yang ketiga ini. J, okay, silakan tuan. Okay. Uh kesempatan ini saya mengucapkan jutaan penghargaan dan terima kasih kepada Kebong Skona Team yang menjemput saya pada malam ini. Apapun yang kita lakukan, kita lakukan yang terbaik. Apapun yang terbaik untuk kita lakukan, pastinya itu adalah yang terbaik untuk kita. Ya? Jangan sesekali kita uh, judge diri kita sebelum kita minta diri kita melakukan yang terbaik. So kita tidak pernah tahu hasilnya kalau kita belum Coba untuk menerokai bagaimana hasil yang akan kita datang. Pengalaman kita dapat melalui apa yang kita lakukan, kita lakukan adalah untuk menimba pengalaman. Ya. Jadikan diri anda sebagai seorang yang kreatif, sebagai seorang yang mampu untuk pergi lebih jauh daripada apa yang ada sekarang. Sertai klub-klub di antaranya seperti klub passing Karena di sana bukan sekadar bukan sekadar akademik, diberi uh, diberi apa nama diberi pendidah, pendedahan tetapi juga diberi pengetahuan dan pengalaman tentang perkara-perkara lain selain daripada akademik dan itu akan memberikan pengalaman pengetahuan dan menjadikan value anda itu bertambah daripada sebelum ini eh? uh, kita sentiasa positif dalam melakukan sesuatu perkara mulakan dengan positif positif dalam kehidupan positif di dalam memacu keinginan untuk kita capai sesuatu. Sebab apa? Saya suka. Saya suka untuk menyatakan sesuatu yang tentang positif. Sebab itu saya ada tulis buku 8 tips. 8 tips yang mudah untuk kita lebih kekal positif. Orang boleh judge kita. Tetapi yang kenal tentang diri kita adalah kita. That's why we need to be positive tentang diri kita, kita akan nak positif daripada satu sudut. Kalau ada ruang, ada ruang waktu, boleh cari buku tentang aku nak share 8 tips mudah untuk positif. Ada e-book, ada juga dalam buku ni. Aa, bila kita sebut tentang buku ni, para hadirin, aa, jangan lupa yang bersama dengan kita sebelah saya itu Abang Jok, dia ada menulis dua buku tentang muzik. Ini bukan orang biasa-biasa, nih. Ah, banyak pengalaman dia, dia ada dua buku tuh. Ah, nanti kalau mau tahu dengan lebih, lebih tentang dia itu boleh berkenalan terus dengan dia. Tetapi akhir kata, saya ucapkan sekali lagi: terima kasih kepada klub Basking UMS, terima kasih kepada pendengar-pendengar di sana. Saya doakan agar semua memperolehi kejayaan. Saya doakan agar semua sentiasa mendapat rahmat darinya. Buat Amin. yang terbaik, niatlah yang terbaik. Kerana kita di antara yang terbaik Allah ciptakan. Cuma terpulang pada kita untuk membuktikan bagaimana kebaikan yang kita ada kepada masyarakat. Akhir kalam, sekali lagi, yang mana baik itu datangnya daripada Allah SWT. Yang mana kekurangan itu saya sendiri. Kita keep on improve. Kita cuba perbaiki di masa-masa akan datang. So, terima kasih Abang Joe. Abang Joe saya yang sentiasa support sentiasa beri sokongan yang sentiasa memberi ruang dan peluang kepada kita untuk kita lebih cemerlang. Saya doakan klub Basking UMS akan terus cemerlang di dalam mendepani apa juga dugaan. Terima kasih Abang Joya. Sama-sama. Ya. Okey. Ya. Uh, terima kasih banyak. -banyak. Uh, saya macam terharu juga lah dengarkan bila orang satu kata-kata. Uh, walaupun saya bilang orang ini apa nih uh, staff UMS, tetapi jiwa dan bilang orang kebersamaan saya itu dengan Uh, pelajar itu sentiasa walaupun mereka ini silih berganti dengan bukan apa dengan in, niat dan tujuan adalah untuk uh, memindahkan knowledge transfer itu kepada pelajar-pelajar supaya nanti dorang bukan saja base dorang tapi base base akan datang itu akan terus uh, maju ke depan dan kita ini bilang orang adalah sebagai uh, orang tengah dan juga yang menasihati sebagaimana pengalaman yang kita ada. So uh, akhir kata juga saya mewakili Kelab Baske University Malaysia Sabah dan Konsyola uh, sure saya sebagai pengasihat dan juga moderator pada malam ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada uh, saudara saya yang sebagai saya punya abang uh, Encik Awang Nasib Jiro, uh, Awang Nasib Yunus sorry. <laughs> <laughs> ataupun yang uh, saya sapa dengan mesra selalu Tuan Jiroan, Abang Jiroi okay. uh, atas kesedihan beliau untuk tampil, bukan senang panggil uh, saya punya abang ni untuk datang ke medium platform begini ni kena-kena lagi dalam ujung-ujung uh, begini ni untuk Sanggup uh, sharing knowledge beliau, pengetahuan beliau dan kata-kata motivasi dan semangat agar kita uh, bukan saya diri saya tetapi khususnya anda semua uh, ahli kelab basket UMS dan mata-mata yang memandang dan mengikuti program kita pada malam ini mendapat manfaat sebaiknya dan um, segala uh, mungkin ada terkasar bahasa ataupun mungkin di awal tadi tersilap teknikal dan sebagainya saya bagi, bagi pihak uh, apa ini tim kelab uh, basket YMS saya mohon maaf dan Uh, insyaallah nanti ada rezeki dan ruang kita akan bersama lagi dengan eh uh, saudara apa tuan Jiroy untuk mungkin pada satu sesi yang lain mungkin tajuk yang berlainan untuk kita menimba lagi ilmu daripada beliau dan juga uh, for sure untuk next ke boom uh, corner ni uh, insyaallah dalam minggu depan kita akan panggil pula uh, songwriter ataupun composer uh, daripada asabahan ya insyaallah uh, untuk bersama kita Dan teruslah menyokong program ini bukan untuk saya, tetapi untuk Anda semua menimba ilmu dan Anda jadi bekalan untuk Anda nanti berada di, di, di lapangan insya Allah, khususnya pesan pekerjaan dan sebagainya insya Allah. So, itu saya daripada saya dan juga ya, uh, Tuan Jiroi, Abang Jiroi, uh, mudah-mudahan ya. uh, kita akan bertemu lagi dalam sesi yang akan datang. So, saya akhiri. Ya. Apa ini kita punya sesi malam ini dengan ucapan jutan terima kasih dan semoga jumpa lagi. Assalamualaikum ya. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.